Yes. KPM! Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton rancangan Didik TV KPM bagi slot sukses SPM 2022 Pecutan. Bersama saya Syafiqa Farahin dan saya akan menemani anda selama satu jam pada hari ini. Baiklah, apa khabar murid-murid semua di rumah? Harapnya semua sihat-sihat saja dan ingat untuk sentiasa jaga diri anda. ya. Baiklah, hari ini istimewa buat mata pelajaran biologi terutama bagi calon-calon SPM 2022 kerana kita akan beri fokus kepada kertas satu dan juga kertas dua bahagian A. Tapi sebelum kita memulakan, jom kita lihat siapakah guru kita pada hari ini. Baiklah, itulah dia guru kita pada hari ini yang akan mengajar kita mata pelajaran biologi dan ulang kaji sama-sama iaitu Cikgu Rama. Hai Cikgu, salam sejahtera. Hai Fika, how are you? I'm good Cikgu dan sangat sihat hari ini dan Cikgu yeah. sangat manis orangnya. Oh, Tapi terima kasih. Sama-sama Cikgu. Tapi sebelum kita mulakan Cikgu, saya ingin memperkenalkan juga juru bahasa isyarat kita pada hari ini iaitu Cikgu Kulina dari SMK Sultan Abdul Samad Petaling Jaya, Selangor. Hai Cikgu Lina. Selamat datang. Baiklah, terima kasih kerana berada bersama kami pada hari ini. Dan Cikgu Rama, sebenarnya hari ini apakah jenis penerangan ataupun soalan yang kita akan fokus untuk calon-calon SPM 2022 kita, Cikgu? Okey, murid-murid SPM 2022 Okey, saya so yeah. tahu anda sangat-sangat gementar sekarang sedang menghadapi uh, SPM ya. Yeah? Okey, so jangan bimbang. Hari ini, teacher akan memberikan uh, anda uh, dalam slot pecutan kita ni kita akan memberi soalan-soalan berfokus mm -hmm. untuk so, uh, paper 1 dan paper 2. Okey, cikgu baiklah sebelum kita uh, tanpa melengahkan masa cikgu. Jom kita mulakan ulang kaji cikgu. Uh, kita cikgu. Okey, thanks, Vika. Alright, okay. So hari ini kita akan membuat soalan berfokus untuk kertas satu dan kertas dua. Ya, so sebelum kita masuk kepada kertas satu dan kertas dua, jom kita fokus kepada apa format ya sebagai ulang kaji dan juga untuk peringatan murid-murid di luar sana ya. So format biologi kertas satu SPM. Kertas satu ini terdiri daripada soalan aneka pilihan. 40 soalan objektif dan soalannya ialah aneka pilihan. Ramai murid-murid uh, rasa ini adalah yang tersenang kerana dia mempunyai jawapan Fika. Tapi ya, sebenarnya tidak, eh. Ya? Mm -hmm. Kerana soalan-soalan daripada uh, kertas satu ini adalah daripada pelbagai aras. Dia mm -hmm. bukan aras senang sahaja tapi dia ni terdiri daripada pelbagai aras, ya. Mm -hmm. Okey, jumlah markah untuk soalan kertas satu adalah 40 markah. Banyak juga Fika. Ya markanya, banyak, ya. Itu, Cikgu. okay. So uh, untuk contoh hari ini kita akan fokus sedikit untuk uh, paper satu, yeah. Mm -hmm. Okay, ini adalah satu contoh di mana soalannya dia mempunyai empat pilihan, okay. So sampel R diuji dengan larutan Benedict. Uh, ini adalah daripada uh, chapter 4, uh, bab 4, uh, tingkatan 4. yeah. So ia menghasilkan mendakan merah bata. Apakah R? So ini adalah satu contoh di mana soalan uh, objektif mempunyai empat pilihan. Yeah. So laktosa, sukrosa, glikogen dan selulosa. Okey. So ini pun juga merupakan satu soalan daripada menengah rendah Fika yes, Ingat sure. bio, biologi semua soalan uh, sains uh, daripada subjek sains ini sebenarnya adalah kesinambungan daripada menengah rendah banyak kali teacher pun sudah bagi tahu. Yeah. Mm -hmm. uh, so ini pun juga merupakan satu soalan daripada menengah rendah yang disambung dan uh, mempunyai kesinambungan di chapter 4, bab empat tingkatan 4 ya. So jawapannya adalah laktosa. Kerana hanya gula penurun sahaja yang akan memberikan result atau keputusan di mana dia akan memberi mendakan merah bata. Ya. Okey, soalan seterusnya. Ini merupakan soalan yang kompleks sedikit. Ah, Fika boleh nak empat tak? Tadi dia hanya mempunyai empat pilihan. Ya, cikgu. Tetapi di sini dia mempunyai empat pilihan ya, tetapi dalam pilihan tu dia ada gabungan pula. Okay. Ah, so inilah yang kita panggil sebagai soalan pelbagai aras di mana murid-murid perlu memikirkan sedikit dalam pelbagai aras untuk mendapatkan jawapannya. Jawapannya tidaklah seterang-terangnya, mungkin memerlukan aras pemikiran dan pemahaman sedikit. Mm -hmm. Yeah, alright. Raja di bawah menunjukkan aras hierarki organisma. Yeah, okay. Okey, Hierarki organisma ini semua adalah dari bab biodiversiti tingkatan lima sebenarnya. Ya. Okey, yang manakah benar tentang P, Q, R dan S? Ya. So di, di, sini kita telah memberi hierarki and bukan semua hierarki itu kita telah labelkan. Dia telah dilabelkan P iaitu kingdom, kelas Q uh, kelas R order dan spesies sahaja. Lain-lain kita tidak labelkan. So bermaksud murid-murid perlulah fokuskan pengetahuan dan kemahiran dan pemahaman mereka kepada empat Uh, hierarki uh, bahagian di dalam hierarki ini, ya? Okey, Kemudian nampak tak dia uh, pilihan mereka ini mempunyai uh, jawapan yang panjang-panjang. So ini yang akan menyebabkan murid uh, sentia uh, terlalu uh, macam mana dia macam confused lah, okay. Ya? Okay. So P mempunyai bilangan organisma terbanyak. Yeah, because P adalah kingdom alam yang paling besar. So bermaksud ini adalah jawapan yang betul, mm -mm. yeah. Okey, organisma organisma di Q berkongsi lebih banyak ciri sepunya. Apa maksud ciri sepunya? Ciri yang sama berbanding organisma organisma di R. Okay. Q ini lebih besar daripada R. So bermaksud mereka punya kumpulan ini lebih besar. Q ini, R ini, Q ni lebih besar kumpulannya. R adalah lebih kecil kumpulannya. So itu yang menyebabkan Q men, uh, berkongsi uh, ciri sepunya uh, lebih banyak ciri sepunya berbanding organisma R. Yeah? Uh -huh. Okay, R mempunyai bilangan spesies uh, yang ini salah lah kerana R ini ialah lebih uh, lebih kecil kumpulannya. So mereka uh, me, um, apa tu berkongsi lebih banyak ciri sepunya berbanding q di mana dia mempunyai kumpulan yang lebih besar mm -hmm. eh yeah? okey contohnya macam dalam kelas kita kata okey siapa murid lima kenanga mm -hmm. kan okey so lepas tu dalam lima kenanga tu siapakah uh, prefect Yeah. atau pengawas Lagi ya. jadi kecil. Ya, dia jadi lebih kecil. So, ciri-ciri sepunya tu lebih uh, prominent atau lebih banyak di dalam R berbanding Q. Mm -hmm. So, ini adalah pernyataan yang salah. Beginilah kita perlu menjawab soalan sebegini okay. ya. Kena baca dengan teliti dan tanda satu-satu, ya. -satu. Mm -hmm. Okey, R mempunyai bilangan spesies yang lebih daripada P dan Q. Oh, tidak kerana R ini lebih kecil bermaksud mereka punya kelompok ini adalah lebih kecil mm -hmm. dalam pengawas itu kita ada juga uh, badan tertinggi betul a yeah, betul. Ah, so seperti itu mm -hmm. so yang ini pun adalah pernyataan yang salah vika okey okay. yeah? okey so organisma organisma di dalam nombor 4 ya yeah? organisma uh, organisma di dalam S berupaya membiak sesama sendiri dan menghasilkan zuriat yang subur, subur. ya yeah, itulah satu daripada definisi untuk spesies, vika Ya, yeah? so, so bagaimanakah kita perlu menjawab soalan yang komplikated uh, sedikit? Okay, yeah? uh, so ini mungkin merupakan jenis soalan yang anda akan jumpa di dalam SPM nanti. So mm -hmm. perlu bersedia, ya. Yeah? So okay. dia uh, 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 gabungan yang kita pilih sekarang adalah nombor satu dan nombor empat. So jawapan yang uh, betul adalah D, ya. Yeah? Okay, okay. ini ialah contoh untuk kertas satu SPM, ya Fika. Mm -hmm. Okey, kita akan uh, pergi kepada format biologi kertas dua pula. Kertas yang paling ditakuti Fika. Ha, kenapa? Kita kenapa, akan tengok eh. Ya? Mm. Okay. bahagian A struktur tu mempunyai 60 markah, memberi markah 60. Mm -mm. Ya, yeah? and semua soalan ni wajib dijawab Fika. Kita mempunyai 8 soalan and 8 soalan ni murid-murid tidak mempunyai pilihan. Ya. Yeah? okay, bahagian B ni adalah 20 markah. Tapi mereka akan memberi pilihan Ha so relax sikit di sana ya. So dia kita pilih satu daripada dua soalan yang diberikan. So murid mempunyai pilihan. Dia akan memberi markah 20 markah. Kemudian bahagian C pula, 20 markah adalah wajib dijawab. Ini pun sangat ditakuti oleh murid. Tapi hmm. jangan bimbang, kalau anda bersedia, semua akan menjadi lebih senang. Okay. Jumlah markah kertas ini adalah 100 markah. Di sinilah pelajar rasa, murid-murid rasa sangat takut kerana kertas dua ini memberi, membawa markah yang sangat-sangat besar. Ya. Yeah? Okey. So, kita akan masuk kepada soalan pertama pilihan kita, soalan berfokus ya. Yeah? Okey, raja menunjukkan tiga kumpulan karbohidrat. Okey, so soalan yang teacher pilih untuk hari ini adalah daripada bab 4 tingkatan 4 fikah. Jadi, yeah. so ini adalah satu soalan. Apabila kita tengok soalan struktur ini, dia soalan ini akan dibina daripada uh, aras yang rendah, kemudian dia akan uh, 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 akan pergi kepada aras yang lebih tinggi, mm -hmm. alright? So ini adalah aras pengetahuan di mana murid kena tahu. Apabila mereka nampak gambar-gambar uh, raja di sana, mereka perlu tahu apakah monomer tersebut. Ya, sekarang soalannya berbugi, berbunyi begini. Kita hendak kumpulan karbohidrat. Ya. So kumpulan karbohidrat ada tiga. So murid-murid perlu tahulah X ini adalah daripada kumpulan karbohidrat mana, Y daripada kumpulan karbohidrat mana dan Z adalah dari kumpulan karbohidrat yang mana. Ini adalah soalan aras pengetahuan sebenarnya Fika. Ya. so jawapannya ialah X adalah daripada monosakarida. Mono itu bermaksud satu. Satu. So apabila X nampak tak dia mempunyai satu saja. Kan? Mm -hmm. So dia adalah monosakarida. Mm -hmm. Ah, ha, selalunya murid-murid selalu tanya satu kepada teacher, "Kalau saya salah uh, ejaan, mm -hmm. bagaimana teacher?" Yeah. Kan? Ah, ha, muridlah kita selalu juga kan kita manusia akan mm -hmm. membuat salah juga. Mm -hmm. Jangan bimbang. Kalau boleh buatlah yang betul tapi kalau sudah beberapa uh, perkataan atau terlebih uh, perkataan ke ABC mm -hmm. tu terlebih tu jangan bimbanglah. Mm -hmm. Ya. Yeah? Okey, so ini adalah monosakarida. Why adalah disakarida. Nampak dia ada dua. Ya, yeah, kan? dua. Kan? So bermaksud dia ni di, di bermaksud dua. Mm -hmm. Okey, polisakarida. Poly means banyak. Ah, uh, so beginilah kita kena tahu nama-nama dia. Ya. Yeah? Okey. Soalan yang seterusnya gambar rajah yang sama stimulus yang sama uh, why terdiri pada okay satu daripada um, uh, kesilapan murid-murid yang selalu mereka buat ialah mereka selalu tidak tengok label secara betul fika so kalau dia kata why mm -hmm. saya sarankan pelajar murid-murid tengok betul-betul kalau boleh tandakanlah why itu apa atau contenglah. ini kertas anda anda boleh conteng jangan bimbang mm -mm. yeah so tolong tolong kalau dia kata why pastikan uh, apa yang di uh, tempat uh, anda uh, tandakan y itu yeah? terbina daripada dua unit monomer okey and uh, size dia tu sama betul mm -hmm. size kan? sama size yang sama gambar mm -hmm. dia pun daripada monomer yang sama bermaksud di sinilah uh, murid perlu faham di mana mereka perlu tahu dia ni apabila dua monomer yang sama apakah uh, jenis uh, disakarida ini Okay, berikan satu contoh karbohidrat yang berlabel Y dan namakan monomer tersebut. Mm -hmm. So jawapannya adalah maltosa kerana hanya maltosa terdiri daripada perempat tak? Glukosa, glukosa dan glukosa, glukosa sama. Glukosa sama. Mm -hmm. Kalau dia memberi monomer yang sedikit berlainan, so mungkin dia mungkin adalah laktosa atau Uh, Sukrosa, mm -hmm. ya yeah, because itu pun merupakan disakreda. Tetapi di dalam gambar raja diberi ini dua-dua monomer ini adalah sama, Fika. Mm -hmm. So bermaksud murid perlulah tahu bahawa yang ini adalah glukosa dan glukosa. So okay. dia adalah aras yang tinggi sedikit, mm -hmm. ya. Yeah? Okey. Soalan seterusnya. Okey. So raja menunjukkan nampak tak soalannya beransur menjadi sukar yeah, sebenarnya kan? Mm -mm. Okey, tapi tidaklah sebegitu, sebegitu sukar kalau anda faham macam mana anda buat ya. Okey, raja menunjukkan tiga kumpulan karbohidrat, soalan ini yang sama, Z, Z adalah polimer. Ha. So soalan pun dah start panjang dah. Tadi pendek, sekarang soalan pun sudah beransur menjadi panjang. Yang terbentuk melalui proses kondensasi. Ini semua adalah informasi-informasi atau tips-tips dalam soalan yang boleh murid gunakan sebagai panduan untuk menjawab soalan ni ya sebab itulah teachers selalu bagi tahu kalau dapat soalan baca soalan dengan betul tolong gariskan seperti apa yang cikgu buat sekarang ni ya supaya anda faham ya okey sering dijumpai di dalam haiwan penting ini ini sebenarnya perkataan yang sangat penting Fika. ya okay. haiwan kerana polisakarid ini wujud di tumbuhan juga. Mm -mm. Ah ha, sebab itu teacher kata tolong gariskan baca soalan tu dengan teliti dan tolong gariskan. Mm -hmm. Ya. Yeah? Okey, jelaskan kepentingan Z. Ha, Dia hendak kepentingan Z. Bermaksud dia bukan saja tanya apakah benda tu, ha, apakah itu Z tetapi jelaskan apa pentingnya. So nampak tak dia ini merupakan aras pemikiran yang tinggi sedikit, ya. Yeah? Okey, jawapannya adalah glikogen kita mempunyai tiga jenis polisakarida ya murid-murid semua mesti tahu sekarang dah tahu ya kita mempunyai selulosa kita mempunyai kanji dan kita mempunyai glikogen tetapi glikogen glikogen sajalah yang wujud di dalam haiwan fikah ya, sebab cikgu. itu teacher kata haiwan ini merupakan perkataan yang terpenting di dalam soalan ini mm -hmm. kalau dia kata tumbuhan bermaksud kita ada dua pilihan kanji dan selulosa. Mm -hmm. Tapi dia sudah kata haiwan bermaksud jawapan kita telah menjadi kita panggil narrow down. Mm -hmm. Okey kepada uh, khusus kepada haiwan tu glikogen sajalah. Mm -hmm. ha? Kepentingannya ialah dia merupakan makanan simpanan fika. Alright, mm -hmm. makanan simpanan iaitu polisakarida di dalam sel haiwan. Mm -hmm. Ya. Yeah? Ah, okay. Terangkan asimilasi di hati manusia di mana X ditukarkan kepada Z. Okay. Ini merupakan satu lagi soalan yang aras tinggi. Di mana daripada bab 4 kita sudah lompat pergi bab 9. Form 4 pula. Mm -mm. Eh? Okay. okay. Asimilasi ialah bagaimana semua unit monomer-monomer yang nutrien yang telah dicernakan ini digunakan di dalam Uh, di dalam uh, manusia di dalam hmm. badan kita ya okey asimilasi anda perlu tahu ya apa perkataan asimilasi ini ya okey di hati manusia Nampak tak semua uh, uh, perkataan ini adalah sangat penting. Tolong-tolong murid-murid perlulah gariskan perkataan ini supaya boleh menjawab dengan betul. Mm -hmm. Ya. Yeah? Ditukarkan X itu ditukarkan di mana monomer itu ditukarkan kepada polisakarida iaitu glikogen. So X berlebihan ditukarkan kepada Z oleh hormon insulin. Okey, di sini perkataan berlebihan ini sangat-sangat penting. Alright. Ah so dia ini adalah perkataan yang sangat-sangat penting dia akan ditukarkan kepada glikogen oleh hormon insulin. Hmm, Alright. Kerana okay. bukan semua X akan ditukarkan kepada glikogen sebenarnya. Hanya yang berlebihan sahaja yang akan ditukarkan kepada glikogen sebenarnya. Hmm, hmm. Ya. Yeah? So ini pun disebabkan oleh suatu hormon yang kita panggil sebagai hormon insulin. Ha itulah asimilasi yang berlaku di dalam hati manusia. Okey ya. cikgu baiklah okay. terima kasih. Itulah penerangan mengenai kertas satu yang terdiri daripada soalan objektif dan juga kertas dua yang terdiri daripada lapan soalan wajib jawab semua ya yang bernilai 60 markah. Jadi saya petik kembali pesanan Cikgu Rama sebentar tadi baca soalan dengan teliti dan gariskan kata kunci atau kehendak soalan. Jadi sekarang ini kita akan berhenti berehat seketika dan kembali selepas ini di Sukses SPM 2022 pecutan. Detective TV KPM Detective TV KPM Baiklah calon-calon SPM 2022 semua, jom kita ulang kaji pecut sama-sama bersama Cikgu Rama pada hari ini bagi mata pelajaran biologi dan kita fokus kepada kertas 1 dan juga kertas 2 bahagian A. Tapi kali ini kita akan fokus juga kepada soalan struktur, Cikgu. Ya. Dan adakah soalan struktur ni dia juga mempunyai aras yang akan menaik. Ha. Uh, ya sebenarnya uh, begitulah soalan dibina untuk SPM kalau kita nampak. Mm -mm. So dia daripada soalan uh, yang senang dia akan beransur menjadi aras pemikiran. Dia akan menggunakan aras pengetahuan kemudian kefahaman, mm -mm. kemudian uh, aras aplikasi dan seterusnya aras dia akan meningkat apabila uh, nombor soalan itu meningkat Okey cikgu jom uh, kita yeah. mulakan. Okey. So uh, untuk segmen soalan berfokus kita yang seterusnya adalah mm -mm. daripada bab 8 tingkatan 4 yeah, Okey. So raja menunjukkan alveolus dan capillary darah. Afika ingat lagi tak gambar raja seperti ini? Pernah ingat, nampak Cikgu, ingat lagi. nampak dalam buku teks ni. Because ini soalan ini bukan mm -hmm. saja dari bab ini bukan saja di menengah atas biologi namun dia ada juga di tingkatan 3. Ah. Ya, yeah. alright. Okay. Okay. So soalannya berbunyi sebegini ya. Eh? Namakan proses pertukaran gas. Okey, proses pertukaran Afika tahu kan di alveolus dan capillary darah adalah tempat di mana mana pertukaran gas berlaku. Sekarang kita perlu namakan proses pertukaran gas antara alveolus dan kapilari darah. Ini kerana soalan ini adalah soalan aras rendah dia membawa satu markah saja bermaksud aras pengetahuan. Okey. Okay. Yeah? Okey. So proses pertukarannya adalah resapan ringkas. Okey. So yang ini adalah uh, pengetahuan ini adalah daripada uh, bab 3. Uh, tingkatan 4. Okay. Di mana kita belajar tentang uh, apakah jenis pengangkutan pengangkutan aktif, pengangkutan pasif? Di sinilah yang uh, asas biologi itu akan digunakan di sini. Mm -mm. So bermaksud murid-murid perlu tahu bahawa uh, proses pertukaran gas ini akan menggunakan resapan ringkas dan bukan uh, resapan lain seperti osmosis atau uh, resapan berbantu tidak. Mm -mm. Yeah? So ini merupakan aras pengetahuan. Aras yang rendah ya. Okay. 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 Kemudiannya soalan uh, yang kedua adalah terangkan nampak tak? Terangkan bermaksud uh, sudah tinggi sedikit arasnya mm -hmm. ya. Yeah. Pertukaran gas respirasi antara alveolus dan kapilari darah. Okey. So di sini saya pernah nampak soalan ni memang teacher pilih uh, kerana so, saya nampak murid-murid saya sebenarnya pun mm -hmm. membuat banyak kesilapan dalam soalan sebegini. Mm -hmm. Anda, uh, Fika tahu kan di dalam alveolus ini kita uh, uh, gas yang bertukar adalah oksigen dan karbon dioksida. Mm -hmm. Selalunya apa kesilapan yang murid buat ialah mereka akan kata uh, oksigen lebih tinggi di alveolus Berbanding karbon dioksida di alveolus hmm. tidak boleh. Anda perlu membandingkan gas yang sama di tempat yang berlainan. Ingat ya, murid-murid di sekalian. Anda perlu membandingkan gas yang sama di tempat yang berlainan. Hmm. Jangan bandingkan gas yang berbeza di tempat yang sama. Ha itu satu kesilapan murid yang selalu buat. Sebab itu teacher pilih soalan ni sebenarnya. Okey, mm -mm. cara menjawabnya adalah tekanan separa oksigen lebih tinggi nampak tak? Lebih tinggi di alveolus. Gas yang sama tempat yang berlainan. Mm -mm kan okay. so jadi because that because ini merupakan resapan ringkas seperti soalan yang tadi tu mm -hmm. oksigen meresap dari alveolus ke kapilari darah bagitulah darah terdioksigen menjadi beroksigen mm -hmm. Alright. right so jangan jangan lupa ya apabila gas respirasi murid-murid jangan ingat hanya oksigen sahaja Karbon dioksida juga melakukan pertukaran di sana mm -hmm. kerana soalan ini memberi tiga markah. so anda perlu memberi penghormatan kepada karbon dioksida juga. <laughs> Jangan lupa tahu. Yeah. Ha, so, tekanan separa karbon dioksida adalah lebih tinggi di kapilari darah berbanding alveolus. Nampak tak? Gas yang sama. sama di tempat yang berbeza. berbeza bukan gas yang berbeza di tempat yang sama. Mm -mm. Ha teknik yang sangat penting, perkara yang sangat penting teacher nak bagi tahu hari ini eh. Okey, so karbon dioksida akan meresap dari darah di kapilari ke dalam alveolus. Mm -hmm. Alright. Boleh Fika? Boleh Cikgu. Ah, boleh hmm. duduk SPM lah ni eh. Ya? <laughs> Alright, okey, soalan seterusnya. Okey, inilah yang kita panggil sebagai soalan yang uh, kita panggil sebagai soalan kebat di mana setiap bahagian di fisiologi manusia kita telah uh, masukkan satu elemen di mana isu kesihatan supaya kita boleh nampak kesinambungan apa yang kita belajar kepada kehidupan seharian. Mm -hmm. Kalau biologi selalunya adalah penyakitlah ya kan? kan Fika? Okey. So Raja menunjukkan alveolus normal dan alveolus pesakit emfisema. Okey, ada dua jenis alveolus. Yang di sebelah uh, sebelah sana tu adalah alveolus yang normal. Uh -huh. Manusia yang normal. Di sini pula adalah alveolus pesakit emfisema. Al alveolus yang rosaklah sebenarnya. Uh -uh. Okey, terangkan mengapa pertukaran gas menjadi kurang efisien bagi pesakit yang menghidap penyakit emfisema. Alright? Uh -uh. Kenapa dia menjadi sukar? Kenapa dia tak sama seperti uh, alveolus di normal? Okey. Ini kerana apabila pesakit yang menghidapi emfisema ni, alveolus mereka hilang kekenyalan. Apabila gas masuk, sebenarnya alveolus ini akan mengembang untuk uh, to accommodate, ayat macam dah cakaplah mm -hmm. uh, accommodate the gas itu. Mm -hmm. Tapi apabila pesakit emfisema ni uh, alveolus mereka tu tidak boleh berkembang. Okay. Kerana dia telah hilang kekenyalannya. Ya, yeah? kerana saiznya bertambah. Alveolus kita ni sebenarnya seperti biji-biji anggur yang kecil. Apabila kita tiup uh, belon tu dia akan mengembang. Ya. Tapi apabila alveolus pesakit emfisema ni mereka semua akan bergabung menjadi satu belon besar pula, bukan Aa, lagi kecil-kecil. So bermuka, ya, apabila saiz bertambah, jumlah luas permukaan pun akan bertambah fika. Mm -hmm. So ini menyebabkan tidak banyak gas boleh meresap, meresap uh, merentasi alveolus ke dalam kapilari dan sebaliknya. Mm -hmm. Itu yang menyebabkan Pesakit pesakit emfisema ni selalu kurang uh, oksigen uh, atau mereka menjadi lelah mereka mm -mm. Menja, me, uh, selalu um, letih mm -mm. kerana kurang oksigen. Yeah. kerana alveolus mereka ni telah rosak. Keadaan mm -hmm. ini kita panggil sebagai emfisema. Bermaksud murid-murid ya uh, perlu tahu ya apa beza antara pesakit emfisema alveolus pesakit emfisema dengan alveolus normal. Nampak tak kena tengok. Apabila pesakit uh, alveolus normal ni dia dia terdiri daripada alveolus-alveolus um, yang individual. Mm -mm. Macam satu-satu, sebiji-sebiji. Yeah. Kapilari pun boleh nampak. Ya, yeah. ha -ha. tetapi di dalam pesakit emfisema uh, ni mm -mm. semua seperti Lampak seperti semua dah sudah bergabung hmm. so ini akan menyebabkan luas permukaan itu menjadi rendah hmm. so pertukaran gas pun menjadi kurang okey so anda perlu ingat ini adalah satu soalan yang kita panggil sebagai soalan yang kebat kerana dia melibatkan kehidupan seharian di mana melibatkan penyakit dan bagaimana apa yang sebenarnya menyebabkan isu tersebut Okey cikgu Rama. Belah itu antara contoh soalan berfokus ya cikgu dan melibatkan uh, pelbagai teknik untuk menjawab. Contoh macam namakan dan juga terangkan ada beza hmm, untuk yeah. jawab soalan tersebut. Jadi sekarang ini cikgu kita akan berhenti berehat dan kembali selepas ini di Sukses SPM 2022 pecutan DD TV KPM tv kpm Baiklah, calon-calon SPM 2022, anda masih lagi bersama kami di slot ini dan hari ini mata pelajaran kita biologi bersama Cikgu Rama. Dan Cikgu, untuk uh, segmen kali ini, tajuknya soalan struktur biodiversiti dan kita fokus kepada tingkatan lima, ya Cikgu? Ya, tadi dua soalan hmm. itu adalah daripada tingkatan empat. Sekarang segmen seterusnya, teacher uh, mengambil satu soalan berfokus hmm. daripada tingkatan lima pula. Okey, Cikgu. Jadi kerana ini rancangan pecut, jadi jom hmm. kita pecut. Ya, yeah. <laughs> okey. So so soalan yang teacher pilih ada adalah daripada bab biodiversity seperti yang Fika cakap mm -hmm. dia ni adalah bab 8 lah ya mm -hmm. okey so soalan yang teacher pilih ada berbunyi sebegini raja menunjukkan tiga jenis organisma dari alam yang berlainan so ini semua merupakan contoh-contoh organisma daripada alam-alam kita mempunyai enam alam dan ini adalah tiga daripadanya Ya, so di sini murid perlu peka terhadap apakah jenis organisma ini dan apakah alam yang mereka duduk itu. Mm -mm. Ya, okay. Ha, okay. Jangan bimbang mereka akan memberi organisma yang uh, anda tahu. Mm. <laughs> mereka tidak akan memberi organisma yang sangat uh, di luar dunia. Buku teks. Ha, tidak, tidak, <laughs> tidak. tidak okay. Eh. Itu tidak adil lah pada, pada calon. Ya? Mm -hmm. okay. Namakan alam organisma Q, R dan S. Okay. Selalunya kesilapan murid fikas. Yeah. Ha, even uh, murid saya pun di sekolah pun apa yang mereka buat ialah mereka cuai fika itu mm -hmm. yang kita sangat-sangat sedih tolonglah ya tolong apabila tengok ni tengok dengan teliti q itu apa r itu apa s itu apa mm -hmm. tolong gariskan tolong tulis tolong cek berkali-kali ya jangan over confident mm -hmm. sangat ya okey so jawapannya adalah okey q adalah protista so anda perlu tahu Ya, anda perlu tahu mereka ni daripada kingdom mana. Mm -hmm. Okey, R adalah fungi. Okey, ramai juga murid-murid uh, saya bagi apabila saya memberi soalan yang sama pada murid saya, mereka jawab kulat. <laughs> ha okey. So uh, Arifah, bagi saya, saya mm -hmm. tidak terima kulat kerana kulat itu bukan nama uh, yang khusus untuk alam itu. Oh. Itu adalah nama yang kita panggil dalam kita panggil lementum dalam Betul. bahasa hari-hari. Uh -huh. Ya, yeah, fungi merupakan nama untuk alam dia. Hmm. Sebab itu teacher pilih soalan yang ada kulat supaya teacher boleh ingatkan murid-murid di luar sana, ya. Yeah? Tolong jangan fikir selalu kita panggil oh ini ialah kulat, ini ialah cendawan. Tolong jangan tulis cendawan di sana. Mm -hmm. Ya, yeah? ini adalah nama alam, ya. Yeah? Hmm. Okey, kemudian S adalah planti. Alright, bukan pelantai eh, pelante kita panggil, mm -hmm. okey. Okay. Alright, P L A N T A E. So, uh, dia punya ini semua adalah terma. Uh, ini yang selalu murid membuat kesalahan. Ya, yeah, apabila mereka tidak uh, uh, apa tu mengeja dengan betul. Ya, yeah, tetapi ini semua adalah terma. Apabila terma uh, perlulah betul. Ya. Yeah? Okey. The next one. Okey, Raja menunjukkan ah, sama lah soalan yang sama lah ya. Okey, nyatakan dua ciri. Soalan ni masih merupakan soalan aras rendah lagi Fika, mm -mm. kerana dia kata nyatakan, mm -hmm. ya, nyatakan dua ciri. Apabila dua ciri dan memberi dua markah, bermaksud ini masih lagi soalan aras rendah sebenarnya. Ya, dua ciri organisma yang tergolong di alam yang sama, ha, mm. alam yang sama seperti organisma Q. Q. Ah, ha, so bermaksud anda perlu tahu organisma Q ini daripada alam yang mana dan juga tahu apa ciri organisma di dalam alam itu, mm -hmm. ya. Yeah. Okey, walaupun dia nyatakan sebenarnya dia sudah tinggi sedikit, mm. ya. Yeah. Okey, so ia merupakan ah nampak, nampak tak di sini kita mempunyai banyak terma eh you carry on semua ciri-ciri uh, ini teacher ambil daripada buku teks kita saja Fika. Mm -hmm. Yeah, uh, anda boleh mendapat jawapan yang sama daripada buku teks Yeah, okay. merupakan organisma eukaryot. Ah uh, so anda perlu tahu apa itu organisma eukaryot. Organisma eukaryot adalah organisma yang tidak mempunyai membrane. Okey? Uh, yang mempunyai membrane, sorry. Tidak mm -hmm. mempunyai membrane adalah prokaryot. Eukaryot bermaksud dia mempunyai membran. Hmm. Dia sudah level dia sudah tinggi sedikit daripada prokaryot. Okey, prokaryot okay. adalah seperti bakteria dan eubakteria dan sebagainya. So Okey, so ini adalah eukaryot bermaksud nukleus mereka sudah bermembran dan organel mereka pun sudah bermembrin. Ha, tadi teacher nak letak saja eukaryot lepas tu teacher tak puas hati kan? Mm -hmm. Lupa nak cakap ke apa ke teacher letak lagi kat bawah. tu <laughs> apa okay. sebenarnya uh, penjelasan untuk eukaryot tu sebenarnya mm -hmm. ya. Okey, ia merupakan organisma unicel atau multicellular. Okey, apa apa Afika ingat lagi tak apa mm -hmm. tu maksudnya unicel? Uni sama maksudnya satu sel saja. Satu sahaja. uni itu satu mm -mm. betul lah. Ia uni itu bermaksud dia mungkin wujud sebagai satu sel saja atau multi sel. Mungkin mm -mm. dia ini banyak sel sedikit. Mm -mm. Yeah, alright, Okey. Heterotrof atau autotrof ini semua merupakan terma-terma yang penting yang murid-murid uh, perlu tahulah di dalam alam ini. Yeah? Mm -mm. Heterotrof apa maksud heterotrof? Heterotrof bermaksud mereka tidak boleh membina makanan sendiri. Mereka terpaksa makan daripada luar dan mereka mesti digest mereka mesti cernakannya untuk mendapatkan uh, nutrien dia. Ya. Yeah? Mm -hmm. Manakala kalau dia ini autotroph. Okey, seperti spirulara and so on, mm -hmm. mereka ini boleh membina makanan sendiri. Fotosintetik. Mm -hmm. Ya, yeah? okay. tetapi mereka masih tidak kenapa? Okey, mungkin a uh, Fika tanya, "Eh, kalau dia ini autotroph, kenapa dia tak masuk dalam kumpulan alam uh, kumpulan plant, mm -hmm. plant eh kan? Yeah. Kenapa dia tak masuk dalam kumpulan uh, itu?" Yeah? Kerana mereka ini tidak mempunyai organisasi yang uh, yang kompleks, ya hmm. sebab itulah mereka masih sangat sangat ringkas okay. hidup walaupun mereka boleh membuat fotosintesis mereka masih merupakan organisma yang sangat sangat ringkas hmm. di mana mereka tidak menjalani pembezaan uh, yang uh, kompleks mereka tidak mempunyai tisu uh, tisu ini adalah daripada sel-sel yang telah menjalani pembezaan mereka hmm. tiada tu. Jadi so, mereka boleh menjalankan semua fungsi hidup, semua fungsi hidup, tujuh fungsi hidup mereka boleh jalankan tanpa tisu yang khusus sangat simple mereka ni sangat sangat ringkas, mm -hmm. ya. Yeah? Tetapi mereka bolehlah daripada golongan heterotrof atau fototrof sama ada mereka makan atau mereka perlu membuat makanan sendiri, mm -hmm. ya. Yeah? Okay. Alright, okay. The next question. Ini soalan tinggi sedikit. Okay. Mengapa organisma R dikelaskan ke dalam alam yang tersendiri dan tidak dikategorikan ke dalam organisma S? Ha, soalannya sekarang dia kata kenapa dia masuk dalam Alam dia sendiri, walaupun dia macam tumbuhan juga kan, cendawan kan ramai hmm. ingat cendawan tu macam tumbuhan. Tumbuhan ya. Ha, tapi sebenarnya tidak, eh, mm -mm. ya? ha, kenapa? Kerana kenapa dia tak masuk tu? So murid perlu tahu lah apa ciri uh, uh, dalam fungi itu yang menyebabkan dia tidak boleh dimasukkan ke dalam uh, dalam plan ini. Okay, eh, ya? okay. So dinding kulat sel kulat, ya, terbuat diperbuat daripada dalam English kita panggil kaitin. lah. Ah, perkataan ah. ini anda perlu tahu. Okey. <laughs> Kerana dia tiada perkataan gantian yang lain. So perlu tahu. Okey. So terdiri daripada kaitin dan bukannya selulosa. Di mana organisma R, all the plants ini mereka mempunyai dinding yang diperbuat daripada selulosa. Um, kedua-duanya adalah unsur yang lain. Jenis yang lain, ya. Eh? Okey, kulat bukan autotrof. Tumbuhan adalah autotrof kerana mereka selalu membuat fotosintesis, kan? Perkataan yang sangat biasa kita guna. Mm -hmm. Tetapi kulat ini sebenarnya mereka tidak mempunyai klorofil. Sebab itu mereka bukan autotrof, and mereka ini selalunya adalah parasit atau saprofit. Ha, bermaksud mereka tidak mempunyai sistem pencernaan di dalam badan mereka. Fika. Mm -hmm. Mereka perlu mencernakan di luar dan Betul. meresapnya ke dalam badan mereka. Ah. Ha itu yang mereka berkata di luar Haifa dia. Mm -hmm. Okey. So mereka kalau ada benda yang uh, mati kan mesti ada kulat sebagai pengurai, mm -hmm. mereka akan sebenarnya mereka akan duduk di luar badan uh, benda yang mati mm -hmm. atau bangkai itu and mereka akan merembeskan enzim and uh, lepas tu lepas mereka digest, mereka cernakan, mereka akan tarik ke dalam badan mereka. Begitulah okay. mereka hidup. Mm -mm. Ya. Yeah? Alright, okey. Baiklah, Itu sajalah untuk segmen ini. Itulah dia petikan hmm. soalan uh, berstruktur dari bab 8.5 yeah. Biodiversity. Dan cikgu, uh, pentingnya sebenarnya ingat nama ataupun terma dalam tajuk ini kerana mm -hmm. ini adalah antara contoh bab yang banyak menggunakan terma-terma yeah. tertentu. Jadi gunakan mm -hmm. yang betul. Kalau yeah. kulit dinamakan sebagai alam yang betul iaitu fungi. Uh, fungi. Hmm. Okey cikgu, jom kita akan berhenti berehat dan kembali selepas ini di Sukses SPM 2022 Pecatan. Dede TV KPM. Dede TV KPM. Anda masih lagi bersama kami di rancangan didik TVKPM bagi slot sukses SPM 2022 Pecutan. Dan segmen kali ini Cikgu Rama. Mata ya. pelajaran kita biologi kertas mm -hmm. 1 dan juga kertas 2 bahagian ya. A. Tapi segmen kali ini apa yang kita akan belajar Cikgu? Okey, segmen kali ini soalan berfokus yang teacher pilih adalah daripada bab 12 tingkatan 5. Mhm. Mm yeah. Okey, alright. Okay. bab 12 tingkatan 5 uh, bertajuk variasi yang terakhir ya Cikgu. Ah, uh, bukan. Dia bukan. ada satu lagi. Kita ada 13 ah. bab. Di dalam tingkatan lima. Okay. Ini adalah bab yang kedua terakhir. Okey, cikgu. Second last. Jom, yeah? cikgu. Okey, Raja menunjukkan karyotip individu yang mempunyai penyakit genetik yang disebabkan oleh mutasi. Mm -hmm. yeah, mutasi adalah satu bahagian yang sangat-sangat penting di variasi kerana satu daripada faktor yang menyebabkan variasi adalah mutasi. Yeah? Uh, kita selalu ingat mutasi itu tak baik tak baik sebenarnya tidak mutasi itu adalah merupakan satu daripada ciri di mana dia menyebabkan organisma tu boleh evolve. Hmm. I, I, uh, kan? Dia boleh yeah. evolve supaya dia boleh adapt dia boleh uh, kemandirian dia kepada uh, alam sekitar yang sentiasa berubah sebenarnya. Mm. Yeah? Okey, so kita masuk pada soalan nyatakan penyakit yang ditunjukkan di dalam raja. Okey, Fika. Yeah. Soalan ini okey, nampak macam kita bagi gambar raja saja bermaksud mm murid kena tahu daripada karyotab itu mereka mesti mesti tahu bagaimana untuk mengenal pasti apa masalah karyotab itu. Mm -hmm. Okey, kalau kita fikir tengok mm -hmm. semua karita nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4 semua itu mempunyai hanya dua kromosom, betul? Okey, betul. Okey, boleh tak Fika fokus kepada nombor 21? Mm hmm. Ha, kenapa yeah. dia ada tiga? Ada tiga kromosom, Ah, ha, ha. itulah dia. Itu yang murid-murid uh, kena tengok. Okey, mm -hmm. kalau dapat soalan sebegini mereka memberi gambar raja bermaksud anda mestilah scan, mm -hmm. ha, scan dulu gambar raja itu. Kadang-kadang jawapannya terletak pada gambar raja itu. Mm -hmm. Yeah, Okey. So yang ini adalah di nampak tak nombor 21 mempunyai tiga kromosom. Ini merupakan sindrom Down so soalan aras pengetahuan tetapi dia memerlukan kemahiran yang tinggi juga di mana anda perlu kenal pasti apakah masalah di karyotip itu selalunya karyotab yang normal itu berapa apa yang perlu ada and kenapa yang ini lain sedikit daripada karyotip yang normal okey okey soalan yang kedua daripada stimulus yang sama juga apakah jenis mutasi Okey, di dalam mutasi ini kita ada dua jenis mutasi sebenarnya hmm. mutasi kromosom dan mutasi gen. Hmm. Yeah, so di sini murid-murid perlu tahu. Okey, sindrom Down ini melibatkan perubahan nombor kerana nombor 21 sudah mempunyai tiga kromosom. Se -se Sepatutnya perlu ada dua kromosom betul. Hmm. Sekarang dia sudah mempunyai tiga kromosom, bermaksud bilangan kromosom eh uh, tidak normal lagi telah menjadi tambah satu. Ya. Yeah? Okay. Ha uh, so apakah jenis mutasi? Adakah dia mutasi gen atau mutasi kromosom? Okey, jawapan dia adalah mutasi kromosom kerana bilangan. Okey, mutasi kromosom sama ada yang berbeza adalah struktur. Okey, struktur kromosom okay. atau bilangan kromosom. Ah, so anda perlu tahu. Okey, struktur okay. kromosom atau bilangan kromosom dia telah menjadi berbeza berbanding yang normal. Mm -mm. Alright. Di sini kerana bilangan dia telah bertambah, kita panggil dia sebagai mutasi kromosom. Ya. Yeah? Okey, soalan yang seterusnya. Terangkan bagaimana mutasi kromosom boleh menyebabkan sindrom Down ya atiche ha, dalam soalan dia tidak akan memberi mutasi kromosom dalam soalan tu kerana kita untuk slide teacher bagilah jawapan mutasi kromosom di ni supaya kita tak perlu pergi kepada slide yang setel, yang sebelum itu lah ya ha, boleh menyebabkan sindrom down bermaksud di sini murid perlu um, uh, terangkan bagaimana sindrom down ini terjadi ya okay semua jawapan ini adalah daripada buku teks sebenarnya Ya. Yeah? Okey. So dia melibatkan kegagalan nombor 21 kromosom nombor 21 untuk terpisah semasa meiosis. Di sinilah kita punya uh, uh, pengetahuan daripada uh, asas biologi iaitu mm -hmm. chapter 6 uh, mitosis meiosis kan? Right? Mm -hmm. uh, so di sinilah anda perlu gunakan pengetahuan itu untuk menjawab soalan ini. Okey. Okey. Semasa meiosis, semasa meiosis anafasa selalunya kromosom homolog akan berpisah atau kromosom uh, beradik kembar akan berpisah. Mm -mm. Tapi di sini apa berlaku? Mereka tidak berpisah. Ya, yeah? mereka tidak berpisah. So situasi itu kita panggil sebagai tak disjangsi. Nampak pelik sikit. Mm. Uh, ini adalah terma-terma dia. Anda perlu tahu, ya. Yeah? So tidak disjangsi. Yeah. Non disjunction. Jadi kalau bahasa Inggeris kita panggil sebagai non disjunction. Dan satu lagi masalah apabila soalan sebegini diberikan kepada murid saya ialah. Kita sudah bagi dia sebagai uh, sindrom Down. Bermaksud masalahnya adalah di kromosom nombor 21. Apabila anda jawab, janganlah terlalu general, mm -hmm. kan? Uh, cikgu akan kata kenapa jawapan kamu tidak spesifik. Kerana soalan tu sudah terjurus kepada sindrom Down. Yeah. So anda mesti bagi tahu di mana non disjungsi itu berlaku, mm -hmm. ketidak disjungsi itu berlaku di mana anda perlu tahu. Mm -hmm. Yeah. So always kena bagi tahu. Uh, kromosom nombor 21. Kromosom nombor 21. Ya. Yeah? Okey. So sebab dia tidak berpisah, keadaan ini akan menghasilkan gamet dengan dua salinan kromosom 21. Sebenarnya setiap gamet hanya perlu ada satu saja. Tetapi kerana dia tidak berpisah mereka uh, end up in the same tu nombor 21 sekarang hmm. uh, teacher lah dekat sini kan nombor 21 sekarang dia sudah mempunyai dua kromosom sepatutnya so, satu saja hmm. so apabila contohnya lah kan ovum ini disenyawakan oleh satu sperma yang 21 dia mempunyai satu kromosom apabila dia tersenyawa bermaksud sekarang kromosom uh, nombor 21 mempunyai Tiga lah pula kromosomnya. Hmm, ha. okay. So selalunya uh, saya rasa kan murid apabila diberi soalan kadang-kadang idea mereka ada. Mm -mm. Itu yang saya teacher boleh rasa di mereka idea mereka ada mm -hmm. tetapi mereka tidak tahu bagaimana hendak menulisnya. Ah, ha, okay. so ini semua memerlukan latihan. Mm -hmm. Dia dia tidak akan apabila anda uh, baca apabila anda kena tulis berkali-kali jawab uh, pelbagai soalan baru anda boleh jawab soalan sebegini. Mm -hmm. Yeah, kadang-kadang idea nya ada apabila mereka tidak menggunakan terma yang betul, tidak menggunakan teknik yang betul itu yang menyebabkan murid-murid uh, ini tidak mendapat markah. Jawapan hmm. menjadi terlalu general yang cikgu panggil tidak spesifik. yeah? okey. So apabila gamet tersebut disenyawakan oleh gamet yang normal, zygote yang terhasil mempunyai tiga kromosom di nombor 21. So, bilangan dia telah bertambah. Tapi, advice teacher. Teacher ingin ingatkan berkali-kali apabila dia telah memberi sejenis penyakit. Bukan penyakit ini saja, Fika. Kita hmm. ada Down Syndrome, kita ada Klinefelter. Kita ada Sun Syndrome, Down, Klinefelter, Turner. Nah, ini semua adalah masalah sama juga. Hmm -mm. Tolong fokus apabila, dia, apabila kalau soalan sebegini uh, keluar. Tolong fokus kepada penyakitnya. Hmm -hmm. Jangan memberi jawapan yang terlalu umum. Ha kalau dia 21 21 lah okay. kan fokus kepada tu ya yeah? ah mm -hmm. uh, okey so uh, next question ah uh, ini adalah soalan kita yang terakhir ya yeah? mm -hmm. okey so ini adalah satu jenis stimulus di mana tadi semua gambar kan fika yeah. ha, kan ini adalah pernyataan ah mm -hmm. uh, soalan sebegini kan saya rasa kalau mm -hmm. saya bagi pada budak saya student murid saya sains alam Syah kan okay. pelajar dia, dia dia memang malas nak baca <laughs> <laughs> itulah dia nak Betul. tengok gambar je yeah. <laughs> kalau gambar mereka saya rasa sebagai cikgu kan saya rasa mereka lebih Fokus, tapi pernyataan ini pun kita tidak boleh lari. Mm, Memang kadang-kadang kita ada juga pernyataan. Sebab itulah cikgu pilih soalan sebegini untuk memberi pendedahan. Ya, mm -mm. Okey, Pernyataan di bawah menerangkan pokok-pokok daripada spesies yang sama ditanam dalam dua plot yang berbeza. Kita ada dua plot berbeza X dan Y. Tiada mm -mm. gambar aja, hanya pernyataan. Ya, di sebuah ladang. Yeah. So plot di Y ini semua pokok-pokoknya ditanam daripada kulto tisu ah ini ini kulto tisu ini adalah pengetahuan daripada bab 6. Fika mesti fikir, hey tadi teacher kata bab 12. Kenapa Aha. teacher selalu lompat pergi form 4? Ah inilah biologi. Kadang-kadang asas yang kita belajar daripada form 4 itu juga kita akan bawa ke tingkatan peringkat 5 dan tingkatan fisiologi dan so on untuk sebagai ah titik itu adalah asas. Ya betul. Ah okey so kultur tisu ni anda perlu tahu lah kultur tisu tu apa ya yeah? uh -huh. so daripada yang sama ha ini dia ini keyword dia ni ini yang paling penting sama mereka ni sama manakala pokok-pokok yang uh, di plot y pula ditanam daripada biji benih mm uh -huh. uh, so biji benih ini merupakan uh, pembiakan seks, mm uh -huh. okey pembiakan seks selalunya akan memberi variasi uh -huh. okey manakala kultur tisu tidak akan memberikan variasi Alright mungkin Fika tanya eh kenapa cikgu nak kalau macam tu kenapa kita tak guna biji benih saja hmm. kerana kadang-kadang untuk komersial untuk tujuan komersial ni kita kita nak uh, spesies itu juga lah kita tak nak spesies lain uh, kita nak yang sama aja ha. so apa yang mereka buat mereka akan gunakan konsep untuk tisu, tisu supaya bo boleh memperbanyakkan spesies hmm. yang mereka inginkan okay, itu. Cikgu. Ya, mm. tapi masalahnya, ladang inilah situasi dia sekarang. Mm. Ladang itu dijangkiti suatu penyakit. Ha, kan? Penyakit mm. corona ke apa saya pun tak tahu lah kan. <laughs> penyakit yang mengakibatkan semua plot X itu mati. Mm. Walaupun dia itu special mana pun, semua mati Vika. Okay, Kenapa? Alright. Okay. Ha, ini disebabkan pokok-pokok dihasilkan melalui pengklonan. Sama. So mereka mempunyai ciri yang sama seperti induk. Mm -mm. Kalau dia daripada yang asas yang sama semua itu adalah yang sama. Ya. Yeah? So itu menyebabkan mereka tiada variasi. Kalau dia tiada variasi, di, kalau ada satu penyakit mm. semua akan hilang. Mm -mm. Because mereka tidak mempunyai daya tahan terhadap penyakit itu. Okay. Sebenarnya itu sebabnya teacher pilih soalan ini kerana variasi itu adalah mutasi itu semua merupakan satu daripada kemandirian. Mm -hmm. Kerana apabila kita mempunyai genetik yang berbeza, yeah. kita mempunyai variasi, variasi akan menyebabkan kita ni lebih uh, adapted lah kepada mm -hmm. environment. Mm -hmm. Yeah. So clone itu mempunyai daya rintangan yang sama saja. Jadi so, apabila ada satu penyakit baru, penyakit kan dia macam-macam. Always ada yang benda-benda yang baru berkembang yang baru. Ha, apabila dia tu mereka tidak berupaya untuk melawannya kerana hmm. mereka mempunyai genetik semua sama. Tetapi yang biji benih kerana dia ini merupakan pembiakan seks dia ini mempunyai variasifika mm -mm. itu sebabnya dia boleh melawan bukan semua tapi adalah beberapa yang mampu bertahan dalam situasi yang uh, tidak uh, tidak diingini ini lah. Okay. ya. Bagaimanapun mm -mm. uh, ini beginilah cara untuk kita menjawab soalan ini. Sebenarnya pemahaman sangat sangat penting. Yeah. Satu lagi apa yang teacher rasa mungkin murid-murid di sana untuk bio idea nya ada. Tapi mereka tidak tahu bagaimana hendak menulis. Semua ini akan uh, it comes with practice. Mm -hmm. Okay, dia tak ada laluan pendek, no, yeah, no scenic road, no shortcut. Anda perlu latih diri buat banyak soalan sebegini. Baru anda boleh tahu macam mana nak tulis. Betul cikgu saya yeah? setuju sebab cikgu sebutkan idea tu ada tapi yeah. orang kurang faham teknik yeah. terbaik untuk menjawab atau mereka menjawab secara am um, cikgu. Umum. Hmm. Okey cikgu, boleh tak kita dapatkan sedikit rumusan ringkas daripada cikgu Rama silakan? Alright okey. So untuk kertas dua, okey, uh, because uh, yang ini adalah pecutan untuk uh, kertas dua ini ingat, bukan saja anda perlu tahu konten. Konten tu sangat penting ya eh. kan? bermaksud anda perlu ada pengetahuan tetapi teknik juga adalah sangat-sangat penting. Okey, teknik semua bagaimana untuk menjawab soalan struktur, soalan esei telah teacher berikan dalam slot sukses sukses yang sebelum ini eh. So saya harap murid-murid bolehlah, cikgu-cikgu pun tolonglah tekankan teknik ini bukan saja pengetahuan Ya, tetapi juga teknik-teknik ini untuk murid-murid kita, supaya mereka tahu bagaimana untuk menjawab soalan ni dengan dengan untuk mendapat markah yang paling maksimum lah. ya, ya, betul. Pengetahuan sahaja tak cukup, teknik penting. Okey, Cikgu. Betul. Saya setuju. Terima kasih, Cikgu Ramah kerana berkongsi ilmu dan juga teknik cara menjawab soalan secara fokus pada hari ini dan tidak lupa juga kepada juru bahasa syarat kita, Cikgu Lina. Kepada anda yang terlepas hari ini, sesi ulang kaji hari ini boleh mengikuti laman sesawang YouTube kita, Didik TV KPM. Baiklah, kepada semua calon-calon SPM 2022, bagi mata pelajaran biologi, kertas 1 dan 2, bagian A, saya ucapkan semoga anda cekal belajar mengulang kaji dan mendapat skor yang cemerlang dalam SPM kelas. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Syafiqah Farahi. Bye.